wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tilka ayatullahi natsluha 'alaika bilhaq wa innaka laminal mursalin. Shadaqallahul 'azim. Terima kasih yang saya hormati Ustaz Tuan Haji Ramli dan seluruh ahli-ahli jawatankuasa masjid, tuan-tuan imam, tuan OCS, tuan-tuan ahli-ahli jawatankuasa keselamatan komuniti kampung. Seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih kepada Ustaz Haji Ramli dan seluruh sedang jemaah yang sudi menjemput saya ke majlis pada malam ini. Mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya balik daripada umrah hari Khamis lepas. Hari Jumaat saya ada ceramah di Sungai Buloh. Hari Sabtu saya ada ceramah di Johor. Hari Ahad saya ada di Melaka. Saya sampai di rumah malam tadi pukul 4 pagi. Sampai sekarang belum tidur lagi. Ya, petang tadi di Radio Perak. Habis Radio Perak datang sini pula. Saya akan ceramah lepas Maghrib. Boleh saya balik awal. Rupa-rupanya ceramah lepas Isyak juga. Ya, penat tuan-tuan, saya nak balik awal. Tuan-tuan pula nak makan sup. Jadi belaga antara nak makan sup dengan nak ceramah. Jadi menanglah yang makan sup dulu tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, di dalam surah Yasin, surah yang selalu kita baca, surah yang kita selalu baca tiap-tiap malam Jumaat. Ada orang tanya, Ustaz, malam Jumaat ni kenapa baca surah Yasin? Macam tak ada surah lain je nak baca. Nabi suruh baca surah Kahfi. Yang kita baca surah Yasin apa? Apa sal? Saya jawab, salah ke baca surah Yasin? Yang dia baca ialah Al-Quran. Apa salah? Bacalah surah apa pun. Janji surah tu betul kita baca. Kalau tuan-tuan nak baca Qul Huwallah pun boleh. Malam Jumaat lepas mayang Maghrib baca Qul Huwallah. Qul Huwallahu Ahad, Allahu Samad pun boleh. Janji ayat Quran. Dan kebetulan surah Yasin adalah surah yang paling senang kita baca. Yang datang malam ni di masjid malam ni semua hafal Yasin. Tak payah tengok Quran pun. Tak percaya cuba baca sekarang. Yasin, semua hafal nampak. Tak ada siapa yang tak hafal. Yang mana faham, faham. Tak faham, sudah. Tak. Orang kita ni dia, zaman sekarang ni dia suka persoal. Macam benda, macam-macam benda dia soal. Surah Yasin pun dia tanya. Tak salah baca surah Yasin lepas Maghrib. Kalau engkau nak baca surah Al-Kahfi, balik rumah pun boleh baca. Baca balik rumah surah Al-Kahfi, tak ada masalah. Sebab ada orang tanya pada saya, Ustaz, kita ni kalau ada kematian, kita akan baca Al-Fatihah. Marilah kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Hadiah kepada Allahyarham. Al-Fatihah. Tadi Ustaz Ramli pun kita mulakan dengan Al-Fatihah. Apa pasal? Ada orang tanya. Sampai ke bacaan surah Al-Fatihah ni Ustaz pada si mati? Saya jawab, nak tahu sampai tak sampai, tunggu awak mati dulu. Kami baca Fatihah pada awak. Kalau sampai, bagi tahu. Tinggal nombor telefon. Tak boleh call, buat WhatsApp. Kan Allah dah sebut dalam Quran, wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa yang buat amalan walaupun sebesar zarah, akan amalan yang baik, ada ganjaran dia.
Jadi apa masalah kita nak petikai sana, nak petikai sini, tak habis-habis petikai. Wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tilka ayatullahi natsluha 'alaika bilhaqq wa innaka laminal mursalin. Shadaqallahul 'azim. Terima kasih yang saya hormati Ustaz Tuan Haji Ramli dan seluruh ahli-ahli jawatankuasa masjid, tuan-tuan imam, tuan OCS, tuan-tuan ahli-ahli jawatankuasa keselamatan komuniti kampung. Seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih kepada Ustaz Haji Ramli dan seluruh sedang jemaah yang sudi menjemput saya ke majlis pada malam ini. Mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya balik daripada umrah hari Khamis lepas. Hari Jumaat saya ada ceramah di Sungai Buloh. Hari Sabtu saya ada ceramah di Johor. Hari Ahad saya ada di Melaka. Saya sampai di rumah malam tadi pukul 4 pagi. Sampai sekarang belum tidur lagi. Ya, petang tadi di Radio Perak. Habis Radio Perak datang sini pula. Saya akan ceramah lepas Maghrib. Boleh saya balik awal. Rupa-rupanya ceramah lepas Isyak juga. Ya, penat tuan-tuan, jadi saya nak balik awal. Tuan-tuan pula nak makan sup. Jadi belaga antara nak makan sup dengan nak ceramah. Jadi menanglah yang makan sup dulu tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, di dalam surah Yasin, surah yang selalu kita baca, surah yang kita selalu baca tiap-tiap malam Jumaat, ada orang tanya, "Ustaz, malam Jumaat ni kenapa baca surah Yasin? Macam tak ada surah lain je nak baca. Nabi suruh baca surah Kahfi. Yang kita baca surah Yasin apa? Apa sal?" Saya jawab, salah ke baca surah Yasin? Yang dia baca ialah Al-Quran. Apa salah? Bacalah surah apa pun. Janji surah tu betul kita baca. Kalau tuan-tuan nak baca Qul Huwallah pun boleh. Malam Jumaat lepas sembahyang Maghrib baca Qul Huwallah. Qul Huwallahu Ahad, Allahu Samad pun boleh. Janji ayat Quran. Dan kebetulan surah Yasin adalah surah yang paling senang kita baca. Yang datang malam ni di masjid malam ni semua hafal Yasin. Tak payah tengok Quran pun. Tak percaya cuba baca sekarang. Yasin semua hafal nampak. Tak ada siapa yang tak hafal. Yang mana faham, faham. Tak faham, sudah. Tak. Orang kita ni dia, zaman sekarang ni dia suka persoal. Macam benda, macam-macam benda dia soal. Surah Yasin pun dia tanya. Tak salah baca surah Yasin lepas Maghrib. Kalau engkau nak baca surah Al-Kahfi, balik rumah pun boleh baca. Baca balik rumah surah Al-Kahfi, tak ada masalah. Sebab ada orang tanya pada saya, "Ustaz, kita ni kalau ada kematian kita akan baca Al-Fatihah. Marilah kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Hadiah kepada Allahyarham Al-Fatihah." Tadi Ustaz Ramli pun kita mulakan dengan Al-Fatihah. Apa pasal? Ada orang tanya. Sampai ke bacaan surah Al-Fatihah ni Ustaz pada si mati? Saya jawab, nak tahu sampai tak sampai, tunggu awak mati dulu. Kami baca Fatihah pada awak. Kalau sampai, bagi tahu. Tinggal nombor telefon. Tak boleh call, buat WhatsApp. Kan Allah dah sebut dalam Quran, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah."
Siapa yang buat amalan walaupun sebesar zarah, akan amalan yang baik ada ganjaran dia. Jadi apa masalah kita nak petikai sana, nak petikai sini, tak habis-habis petikai.